Saya ingin penjelasan sebab berkaitan dengan soalan saya juga. Okey, boleh. Ya, yeah. Terima kasih. Saya ingin tahu apakah Menteri Besar Menteri Besar dan Ketua-Ketua Menteri terlibat dalam Majlis Keselamatan negara ini, terutama di peringkat negeri. Dan saya ingin tahu juga berkaitan dengan apa yang disebutkan tadi berkaitan dengan program-program yang dilaksanakan tidak melibatkan kami sebagai ahli parlimen. Jadi sejauh mana dasar yang dibuat oleh kerajaan untuk memastikan kebajikan dan keteluskan sama-sama kita dapat pertahankan untuk kebajikan rakyat? Minta penjelasan. Terima kasih Yang Berhormat Rata Panjang. Sememangnya kerajaan mengambil maklum dengan cadangan Yang Berhormat untuk memastikan bahawa semua ahli-ahli parlimen ini dapat mengambil peranan dalam situasi bencana yang kita tidak ingin dialami oleh rakyat kita. Tetapi apabila perkara itu berlaku, kita kena bekerjasama untuk pastikan bahawa semua rakyat dalam keadaan itu di keadaan yang selamat. Jadi kita bolehlah bersama-sama mengambil peranan dalam perkara ini. Jadi dan Menteri Besar dan Ketua-Ketua Menteri yang saya tanya tadi macam mana? Ya, saya akan memberi boleh jawapan berterus seperti yang diterangkan oleh Yang Berhormat Arau dalam perkara ini. Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, terima kasih Yang Ketua. Saya nak minta penjelasan. Pernah nak minta penjelasan, semua ahli parlimen kalau berlaku musibah di kawasan parlimen masing-masing, boleh tak kami ini menjadi ejen, ahli parlimen semua menjadi ejen untuk kita mendapat pertolongan serta-merta dengan kita menelpon MKN supaya dapat bantuan segera. Ada benda yang perlu dibertindak dengan segera. Ini minta penjelasan daripada Menteri. Boleh atau tidak boleh? Saya rasa itu satu cadangan yang baik bahawa apabila berlakunya bencana dan juga di mana ada isu-isu keselamatan rakyat dalam bencana itu, ahli-ahli parlimen, bukan saja ahli parlimen, saya rasa sesiapa saja boleh maklumkan kepada pihak MKN. Tak pernah dijemput untuk makluman menteri. Walaupun kawasan saya setiap tahun banjir, kami ahli parlimen tak dijemput dalam mesyuarat MKN. Dan saya pun tak puas hati. Macam mana ahli MKN tak tahu MB terlibat ke ketua menteri terlibat? Mana menteri? Saya tak tahu. Saya akan maklum kepada pihak MKN untuk memastikan bahawa ahli-ahli parlimen di kawasan yang dilandai anjil ataupun menteri tak lewat betul tu, kata itu dulu kerajaan BN kata. Jadi Datuk Pengerusi, saya tidak akan ulang apa yang di ya saya ingat ya.